pokok mangga yang dah bertahun-tahun menabuhkan bakti rebah jua di angin. Kena repair, kena ni lah ni. Kena repair, kena kemas lah ni. Image. Memang. Okay, biar aku take over kau punya vlog malam ni. So kau nak cari apa? Tak ada apa pun. Tak ada. Tapi kau dah dapat t-shirt ke apa tu? Okay kak. Okay, let's go. Yo. Macam tu? Cerita dia. Apa yang kau jumpa? Rempit starter pack. Eh, matching lah dengan suara tadi. Ha. Yes, girl. Okay, Acang dah jumpa image baru. Okay, Nurul. Macam mana nak cari handbag? Macam mana? Kita perlukan mata dan tangan. Sahaja. Tangan yang bertuah. Seperti air. Kan? Tapi tak jumpa-jumpa. Tak jumpa-jumpa lagi ni, jalan yang benar. Kau kata tadi 25-90%. Cari jalan yang benar. Alah, tak nak. Cause when you love someone,